Okay, hello my friend. Video macam biasa, 500 view, 50 like. Ada giveaway? Tak ada, tak upload. Tak ada giveaway. So, tekan cepat. Aku masih dalam holiday. So, tekan lah. Please, thank you. Thank you, tekan like. Please, tekan like eh. Okay, next video. Lepas 500 view, 50 like. Okay, see you when I see you. Bye-bye. Eh, Douglas Slayer. Douglas Slayer? Dengki Slayer gila. Apa dia sebut? Jawin boleh main ni, boleh carry lah tu. Dia boleh main tu. Dia boleh main dua orang tu ni. Dia solo tak boleh dia. Dia solo dia boleh carry satu game. Oh ada. Boss. Kau stop off, tu tadi je. Gas out. Grenade. Wah, sakit dia. Dah. Stop dia satu. Nice. Ala elah. Di Eric. The pre-godic. Baik. Tank tu. Dul. Mission failed. Tak nampak shot aku dia dengan warna. Oh, dia bukan warna pink. Asal aku nampak dia warna pink dari tadi. Kau pergi sini, bos. Sini. Haa. Ya. Tak klaim sekejap. Aku ketak lah. Haa. Sini kat tengok bawah tank. Okay. Top dia. The gas middle. Tapi dah pun Nero eh. Tinggi tak boleh. Stop dia ada seorang. Body aku. Double kill. Dia pergi A. Ada masuk dalam. Babi. Cii, bye bye. Kau jaga belakang bos, aku jaga depan. Depan dah keluar. Gini. Ti. Datang ti ya. Pergi di situ. Ultra kill. Babi lancu siapa? Headshot. Dia datang kat aku melompat tu. Kau tak dalam si os? Tak kat tangga. Bagi aku. Okay, air kami. Air kami. Ada ya? Alamak sial. Didi dah masuk. Allah. Zik. Hello. Halo, kikannya nah. Sakiri, sakiri, sakiri kanan. Sakiri ni. Sakiri. Di kanan tadi, sebab Zik. Zik. Mas, top ada jaga top. Ah, dia yang kat top tu. Dulu. Belakang. L. Oh. Sense. Tu kat tank. Tak dalam sikit kot. Tak sikit. Tak langgar je tu. Kena. Tujuh tu dalam babi. Dalam babi. Dalam top eh? Dalam ada. Baik. Oh. Down. Mission accomplished. Awesome. Tak patut dah. Lepas tu kau jaga depan air ditanya. Dia baling boom lah. Tak patut pun. Bawah lagi baling bom gila. Nak set. Serius. Top dia dua. Grenade. Oh, wow. Dia pergi L2. DD1. L1, DD1. DD2.
Aku dulu tak mati. Ultra kill. SP 24 eh. Ada mikir. Mission accomplished. Nice lah si. Nice lah. Tak aku game aku kena peri je. Dia orang tak nak keluar top tu. Apa? Mid rush eh, bos. B penting eh. Headshot. Tengok L dulu lah. Kau patut masuk L dulu mah. Kalau dia orang plan gitu. Ya ada lagi L. Waduh. L ingat tank eh. L. Gilik lambat tu. Sangkut dulu. Lambat gila kalau kau warp. Kabur kuku. Tak tahu hari ni. Koko rasa. Depan tolik. Depan kau ni. Ada. Yes. Dia pergi. Pergi kat batu tu, pergi kat barrier tu. Okay, down. Nice lah. Tinggal satu. Top. Kau jaga T. Dalam A. Pergi set. Dalam A. Okay, dia on the way car. Okay, dia beri DD. Biar dia pergi Koko, biar dia pergi. Oh, okay, T. Dia masuk T. DD masuk. Mission accomplished. Jangan beritahu aku satu. Tak ada lah. Dia whisper aku tadi. Rasa eh. Satu terlepas. Mana? Dekat tank. Dah. House bottom. Oh ilah. Aku yang kena. Dia nak tembak Airy. Bukan rezeki lah. Meeting dulu. Dahlah. Mana? Meeting. Dia tamu dia aku. Dia datang. Okay, dia pakai weapon. Sana lah. Tribok datang. Dan nice meeting. Apa? Aku bawa. Ih, double boom. Ada dua pre dalam A. Woi, dah pre. 40. T. Satu lu eh. Kakak eh, tak ada. Tolong mak. Ah, stop bang. Dia kat dalam A. Baru dalam A. Pergi T. Masuk ogan ni mah. Kenapa tak masuk house mah? Set je lah. Kau pergi tadau. Utas aku masuk lah house. Macam mana aku nak set? Nice try Harry. Aku set lah. Kau free je. Habis house siapa nak jaga? Capik. Go. Haa buat dulu. Go. Dah set. Apa tandal? Aku shotgun. Acik kau lah, ingat aku pakai shotgun ni bodoh. Aku pakai ni je. Tank. Kak. Kak lagi. Mission accomplished. Operation is a go. Rasyi Harry. Kena. Meeting. Boleh, dia pre tu. Set B. Team victorious. Oh, lah dia. Shell.